buka bas ni. Kakak kena tengok tu Airis makan. Sedapnya. Rasa lembut, manis dan lagi penting rasa gebu dia. Kau nak tahu, nak tengok macam mana lembut-lembutan dia, kakak tengok tahu. Lembut tak kawan? Kan kata tadi, tak payah pergi keluar. Lengur kaki je. Buat kat rumah dah cukup. Cuma kena ada bahan je. Mesti cukup tau. Kawan-kawan jangan lupa like dan subscribe semua video Airis. Bye. I love you. Mama.